Okay, suka. Ma. Belakang. Ten. Yes. I. Kain. Yes. A. Li. Yes. Ma. Kain. Yes. I. Kain. Okay. B. All right. Ta. Ta. Ma. Men. Ada N kat belakang. Men. Okay. Kalau tadi kan. Sekarang men. Sebab huruf M dekat depan. Men. Men. Ta. Men. Ta. Men. Okay. So ni. Ha. E. E. Belakang. Kan. Yes. Ikan. Lili. Yes. Ada. Ada, pandai. La. Pa. Apa? P-A, pa. Tapi ada N dekat belakang. Cuba Eja. Nombor satu huruf apa? P. A. N. Sebutkan. Pan. Pan. Good job. Lapan. Lapan. Okey, seterusnya. Ha. Ma. Yes. Sa. Good. Ma. Ken. Good. Ha. Good. Hu. Hu belakang. Ju. Eja, eja, J. J. Nombor dua. Nombor tiga. N. Jadi bunyi? Jan. Yes, kena Eja nampak. Eja baru Syairan tahu huruf dia bunyi macam mana. Okey. Seterusnya, lagi satu cerita. Okey, yang ni pula. Okey. Satu, dua, tiga. Ai. Ai bunyi? I. Yes. Bunyikan cikgu. I. I. N. I. Ni. Yes. Jadi I. I. Ni. Yes. Pandai. Ini apa? A. M-I-N. Man. Man. M-A-N. Man. Lepas man. Min. Yeay. Good job. Amin. Amin. Ini amin. Ni amin. Ini amin. Okey. Seterusnya. Tu. Yes, itu. Sebutkan. Bu. Belakang. Di. Yes, itu Budin.
Tadi dia kata ini Amin, ini Amin, itu Budin. Okey, seterusnya. Tengok huruf, sebut. A, belakang, warna merah tu. M. Nombor dua huruf apa? I. Nombor tiga? N. Jadi? Apa? A. Sekali lagi. Perkataan ni sama je macam yang atas tadi. Tadi atas syairan boleh sebut? Sekali lagi. A. Okey, cuba eja. M. M. Lepas tu? Tengok huruf, lepas tu sebut. M. M. I. N. A. Bunyi kan? M A N man, M I N min, M U N moon. Okay, so ni M I N bunyi apa? Me. Yes, Amin. Amin, lepas tu? Dan. Okay, lagi. Okay, sebutkan yang Bu, pandai. Belakang. Din. Okay, sebut betul-betul. Din. Din. Bu, din. Bu, din. Okay. Ka, good. Belakang. Wa. Wa. Kalau wa, W-A, wa. Tapi dia ada N. Bunyi dia. Wen. Wen. Okay. Jadi ka. Kawan. Kawan. Tapi kalau. Okay. Cuba eja huruf ni. W. Win. Win. Pandai. Ni ada huruf I. Win. Kalau W, U, N. Wun. Wun. Wen, win, wun. Wen, win, wun. Good job. Okay, so lagi. Bagus. Okay, cuba. Belakang. Din. Tengok huruf. Eja. Cuba eja. Cuba eja. M. M. I. N. Bunyi. Bunyi apa? Betul tu? Betul? Mim. Bukan mim. Kalau mim. M, I, M. Mim. Tutup mulut. Mim. Tapi ni. M, I, N. Min. Buka mulut. Nampak tak? Min. Mim. Bukan mim. Min. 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 Okay. Amin. Amin.
Okey. Seterusnya. Dan. Dan apa? Bu. Bu. Bu apa? Din. Din. Pandai. Din. Okey. Bu Din. Bu Din. Okey. Bu Din buat apa? Ra. Ra. Good job. Belakang. Jin. Jin. Ah, pandai. Ra. Jin. Ra. Jin. Okey. So, ni pula. Sama juga perkataan ni tadi. Perkataan ni tadi. So, ni apa? Bunyi dia? Ha, bunyi dia apa, Syairan? Huruf A? Ha, Syairan, fokus. Tengok cikgu. Huruf A. A, pandai. Belakang. Mim. Ha, A. Okay, mim ke? Tengok, tengok betul-betul mulut cikgu. Mim, tutup mulut. Tapi ni huruf N. Jadi min. Min. A, min contoh ni. Amin. Amin. Ha, cikgu tak tak tutup mulut. Amin. Macam mana kalau kita baca lepas baca doa? Macam mana amin? Amin. Ha, tu tengok tak tutup mulut. Amin. Ha, okay. Amin. Ha, amin apa? Da. Ah, huruf D ke tu? Da.